Sudah lama peminat tertanya-tanya, kenapa Zul Yahya pelakon terkenal yang dahulunya sering muncul dalam drama-drama populer tanah air menghilang daripada radar hiburan? Kemana dia menghilang selepas perkahwinannya dengan wanita yang pernah dianggap bidadari dalam hidupnya, Siti Raihan Mohd? Rodzi, selama ini, beliau memilih untuk berdiam diri, menyimpan segala luka dan rahasia di balik senyuman tenangnya. Namun, akhirnya pada usia 52 tahun, Zul memecah kesunyian, dan apa yang terbongkar benar-benar menggemparkan dunia hiburan Malaysia. Zul Yahya tidak berbicara banyak, tetapi sekali dia membuka mulut, kata-katanya menggoncang jiwa. Dalam satu temu bual eksklusif yang kini tular di seluruh media sosial, Zul mengesahkan apa yang selama ini hanya menjadi spekulasi, bahwa perkahwinannya selama setahun dengan Siti Raihan Mohd Rodzi berakhir dengan pengkhianatan yang sukar dimaafkan. Saya percayakan dia sepenuh hati, katanya dengan mata yang berkaca. Tapi siapa sangka, orang yang kita cintai paling dalam adalah orang yang pertama menghancurkan kita. Menurut Zul, rumah tangga mereka yang tampak bahagia di permukaan sebenarnya sudah retak sejak bulan ketiga perkahwinan. Katanya, perubahan sikap Siti Raihan terlalu ketara. Wanita yang dulunya lemah lembut dan penyayang, tiba-tiba berubah menjadi dingin, sering pulang lewat malam dengan alasan kerja. Pada mulanya, Zul coba untuk tidak berprasangka. Dia memilih untuk percaya, berpegang pada janji setia yang pernah diucapkan. Tapi kecurigaan demi kecurigaan mula timbul mesej yang dipadam. Telepon yang tidak pernah ditinggal. Panggilan misteri yang membuatkan Zul terjaga di tengah malam. Namun, yang paling mematahkan hatinya adalah apabila beliau sendiri terlihat dengan matanya Siti Raihan dan seorang lelaki di dalam kereta dalam keadaan yang tidak sepatutnya. Dan lelaki itu bukanlah orang asing. Dia adalah Sufyan Isa, seseorang yang pernah dianggap sebagai adik sendiri oleh Zul Yahya. Ya, Sufyan Isa, pelakon muda yang sedang meningkat naik, sering datang ke rumah mereka. Kononnya untuk belajar dan menimba pengalaman dalam dunia lakonan. Zul tidak pernah menyangka bahwa dia sedang membuka pintu rumahnya kepada pengkhianatan terbesar dalam hidup. Saya hancur, katanya. Bukan hanya karena istri saya berlaku curang, tetapi karena orang yang merosakkan rumah tangga saya ialah seseorang yang saya bantu naik, seseorang yang saya percaya. Peminat setia Zul Yahya pasti masih ingat detik-detik manis ketika beliau memperkenalkan Siti Raihan dalam sebuah rancangan reality cinta selebriti. Ramai yang mengagumi keikhlasan cinta mereka yang tampak suci. Namun, siapa sangka, perkahwinan yang dianggap sebagai fairy tale itu hanya bertahan 1 tahun. Dan dalam 1 tahun itu pula, Zul menyimpan luka yang dalam luka yang tidak berdarah, tetapi mengikis jiwanya perlahan-lahan. Beliau akui, setelah perpisahan itu, dia menyepi bukan karena mahu lari, tetapi karena perlu mencari semula dirinya yang hilang. Saya pernah rasa tidak berguna, ujarnya jujur. Saya pernah rasa tidak layak untuk bahagia lagi. Tapi perlahan-lahan, saya bangkit. Bukan untuk sesiapa, tetapi untuk diri saya sendiri. Apa yang lebih menyayat hati, Zul turut mendedahkan bahwa sepanjang tempoh mereka berkahwin, dia pernah beberapa kali mendapat petanda dari rakan-rakan terdekat, namun dia menafikannya. Katanya, bila kita sayang seseorang, kita jadi buta. Kita sanggup percaya, walaupun hakikatnya depan mata. Kini, setelah kebenaran terbongkar, ramai yang mempersoalkan kenapa Zul Yahya mengambil masa yang begitu lama untuk bersuara, kenapa dia berdiam diri, membiarkan fitnah dan spekulasi menyelubungi dirinya selama ini. Dan lebih mengejutkan, ada juga yang bertanya adakah Zul menyimpan lebih banyak rahasia tentang Sufyan Isa dan Siti Raihan yang belum didedahkan. Satu perkara yang jelas ini bukan sekadar kisah cinta yang gagal. Ini adalah kisah pengkhianatan, kisah kepercayaan yang dikhianati, dan kisah tentang bagaimana seseorang boleh bangkit walaupun dihancurkan oleh orang yang paling disayangi. Dalam akhir temu bual itu, Zul hanya mampu berkata, satu perkara
yang membuatkan penonton terdiam. Saya takkan lupakan wajah mereka malam itu. Tapi saya belajar satu perkara: jangan terlalu percaya pada sesiapa, hatta orang yang tidur di sebelah kita. Dan dengan kata-kata itu, babak seterusnya dalam kisah hidup Zulyahya baru sahaja bermula. Malam itu masih segar dalam ingatan Zulyahya, malam yang memecahkan dunianya. Di sebuah parkir sunyi bersebelahan restoran mamak tempat biasa mereka menikmati teh tarik selepas penggambaran, Zul melihat apa yang tidak seharusnya dia lihat. Lampu jalan samar-samar membiaskan bayang dua manusia di dalam kereta, dan saat Siti Raihan meletakkan tangannya ke pipi Sufyan Isa dengan gerakan yang terlalu mesra untuk seorang adik angkat, hati Zul hancur sekelip mata. Zul berdiri dalam gelap, memegang helm ke dada. Langkahnya terpaku, jantungnya menjerit. Tetapi bukan suara yang keluar dari mulutnya, hanya diam. Diam yang menyayat. Diam yang menyimpan ribuan luka. Dia berundur perlahan, menyandarkan diri pada motosikalnya, dan membiarkan malam menelannya. Beberapa hari selepas itu, Zul coba untuk bersikap normal, seolah-olah tidak ada apa yang berlaku. Dia duduk di meja makan, memerhati wajah Siti Raihan sambil dia menuang air teh. Setiap pergerakan kecil wanita itu, cara dia menyisir rambutnya ke telinga, cara dia menyuap nasi, perlahan-lahan semuanya terasa palsu. Seperti menonton pelakon memainkan watak yang sudah dia tahu penghujungnya. Dan Zul mula sadar. Rumah tangganya kini bukan lagi tentang cinta, tetapi tentang pura-pura. Apa yang menjadikan kisah ini begitu tragis adalah keikhlasan Zul dari awal. Dia bukan lelaki sempurna, tetapi dia berusaha keras menjadi suami yang baik. Zul pernah mengorbankan peluang lakonan besar hanya karena Siti Raihan kurang selesa dengan rakan pelakon wanita tertentu. Dia akur. Dia jarang keluar malam, tidak berkumpul di set melewati waktu, dan sentiasa menjawab setiap panggilan istrinya, walau ketika penggambaran berlangsung. Saya pikir, kalau saya jaga dia baik-baik, dia akan jaga hati saya juga, katanya perlahan dalam temu bual. Namun ternyata, cinta tidak pernah menjadi jaminan kesetiaan. Zul mula mengingati kembali detik-detik kecil yang pernah dia abaikan. Wajah Siti Raihan yang kelihatan cemas apabila Zul meminjam teleponnya sebentar untuk hubungi produser. Cara dia terlalu defensif apabila Zul bertanya dengan siapa dia makan tengah hari, dan yang paling menyakitkan, senyuman palsu yang terlalu sempurna. Di bilik tidur mereka, Zul tidur menghadap dinding. Setiap malam, dia mendengar nafas Siti Raihan di belakangnya, dan bertanya dalam hati, adakah dia juga tidur menghadap Sufyan sebelum datang ke rumah ini? Ruang antara mereka semakin besar, walau katil tetap satu. Namun Zul tidak terus bertindak. Dia mahu bukti, dan yang lebih penting, dia mahu memahami kenapa. Jawaban itu datang bukan dari Siti Raihan, tetapi dari seseorang yang tidak dijangka. Fatin, juru makeup di lokasi penggambaran terakhir mereka, menghantar satu message panjang kepada Zul, disertakan gambar yang diambil secara tidak sengaja. Dalam gambar itu, Siti Raihan dan Sufyan duduk di bangku taman, wajah mereka terlalu dekat, dan tangan mereka bersatu dalam dakapan rahasia. Zul hanya melihat gambar itu selama beberapa saat sebelum memadamkannya. Dia tidak perlu lebih banyak bukti. Dia sudah cukup hancur. Beberapa hari selepas itu, Zul memanggil Siti Raihan ke ruang tamu. Tiada jeritan, tiada air mata. Hanya sebaris ayat, saya dah tahu semuanya. Awak tak perlu terangkan apa-apa. Esok saya akan keluar dari rumah ini. Siti Raihan terdiam. Muka pucat. Tapi Zul tidak menunggu reaksi. Dia berdiri, melangkah ke biliknya, mengemas hanya barang yang perlu, dan meninggalkan cincin perkahwinan mereka di atas meja ruang tamu tempat pertama kali dia melamar wanita itu setahun lalu. Zul tidak melangkah kemana-mana malam itu. Dia tidur di dalam kereta di tepi Tasik Ampang Hilir. Angin malam menyapu wajahnya, seolah-olah coba menyeka air mata yang mengalir perlahan. Di tangannya, dia menggenggam gambar lama, gambar mereka semasa majelis pertunangan, senyum lebar, bahagia, palsu. Saya nih bukan siapa-siapa lagi sekarang, katanya kepada dirinya sendiri. Cinta saya dah jadi bahan permainan.
Dan saya biar diri saya dibodohkan oleh dua orang yang saya paling percaya. Hari-hari seterusnya, Zul mengasingkan diri. Tiada set penggambaran, tiada telepon, tiada media sosial. Dia hanya menulis. Dalam sebuah buku nota kecil, dia tulis setiap emosi, setiap mimpi buruk, setiap kenangan manis yang kini terasa seperti racun. Di sebuah kafe kecil di Bangi, Zul duduk berjam-jam memerhati orang ramai, mencatat cerita mereka. Seorang ayah mendukung anak kecil. Seorang pasangan tua berkongsi es krim. Semua kelihatan normal, dan dia tertanya-tanya, apakah dia akan merasa damai semula? Apakah ada cinta yang benar-benar setia? Tapi dalam semua luka, yang paling parah bukanlah kehilangan cinta, tetapi kehilangan harga diri. Zul bukan hanya ditinggalkan, dia dikhianati. Dan lebih daripada itu, dia ditertawakan secara senyap oleh mereka yang tahu cerita sebenar lebih awal, tapi memilih untuk tidak bersuara. Namun, dalam gelap itu, satu cahaya kecil mula menyala. Seorang kawan lama, seorang penulis skrip bernama Amirul, menghubungi Zul. Dia berkata, "Zul, aku tahu kau terluka, tapi orang macam kau tak patut tenggelam. Dunia masih perlukan cerita kau sebagai pelakon dan sebagai manusia." Zul terdiam lama selepas itu. Kata-kata Amirul bergema dalam pikirannya. Mungkin benar. Mungkin luka ini bukan untuk ditutup, tapi untuk dikongsi. Supaya orang lain tahu. Supaya mereka tak jatuh seperti dia. Dan mungkin kisah Zul Yahya baru sahaja bermula. Sejak malam dia meninggalkan rumah itu, Zul Yahya tidak pernah menoleh ke belakang. Namun meski jasadnya berjaya menjauh, kenangan tetap mengejar tanpa henti. Dia membawa luka itu kemana sahaja dia pergi, ke hotel murah tempat dia menyewa bilik sempit, ke warung tempat dia bersarapan sambil menyorok di balik cermin mata hitam, dan ke setiap helai kertas dalam buku notanya yang semakin tebal. Namun ada satu soalan yang masih menghantui benaknya. Satu soalan yang tidak pernah dia tanya secara langsung kepada sesiapa, tapi berulang-ulang bergema dalam pikirannya. Sejak bila Siti Raihan berubah? Sejak bila Sufyan Isa melangkah masuk dalam hidupnya bukan sebagai adik, tetapi sebagai lelaki yang perlahan-lahan merampas tempatnya? Zul mula memerhati semula. Dia menyelongkar galeri gambar lama dalam komputer ribanya. Gambar-gambar dari pelbagai acara, pelbagai momen tertawa, berpelukan, berpegangan tangan. Tetapi kini, setiap gambar yang dulunya membahagiakan, seolah-olah berbicara bahasa lain. Zul melihat lebih dalam, meneliti ekspresi Sufyan di belakang. Cara pandang matanya ke arah Siti Raihan, cara bahunya condong sedikit ke sisinya. Dulu, Zul tak perasan. Sekarang, semuanya menjadi jelas. Atau sekurang-kurangnya, kelihatan jelas. Tapi apakah semua ini benar? Atau pikiran Zul sendiri yang coba mencipta logik atas penderitaan yang tidak dapat diterima. Zul mulai menulis surat bukan untuk sesiapa, hanya untuk dirinya. Dalam satu surat, dia menulis, "Kadang-kadang, aku rasa pengkhianatan itu bukan datang dari satu perbuatan, tapi dari semua detik yang mereka kongsi tanpa aku tahu. Semua bisik-bisik, semua pandangan yang mereka curi sewaktu aku sibuk menyuap nasi di meja. Aku rasa bodoh, tapi aku juga rasa mungkin aku tak kenal siapa-siapa pun sebenarnya. Bahkan diri sendiri." Bayang-bayang yang muncul semula. 3 minggu selepas hilang dari radar, Zul menerima satu panggilan yang tidak dijangka. Nomor tidak dikenali. Dia hampir tidak menjawab, tapi sesuatu dalam dirinya mendesak. Suara di hujung talian adalah milik seseorang yang tidak pernah dia harapkan untuk mendengar lagi Siti Raihan. Tapi dia tidak menangis, tidak meminta maaf, tidak juga marah. Sebaliknya, suaranya tenang, terlalu tenang. "Zul, saya tahu awak pikir semuanya dah jelas. Tapi awak tak tahu semua." Zul membisu, "Saya cuma nak cakap satu perkara. Apa yang awak nampak mungkin bukan macam yang awak fikir." Kemudian, talian dimatikan. Tanpa penjelasan,
tanpa peluang untuk bertanya kembali. Zul terduduk. Kata-kata itu terus bermain di pikirannya. Mungkin bukan macam yang awak pikir. Apa maksudnya? Adakah Siti coba menanam keraguan? Atau adakah benar dia terlepas sesuatu yang lebih besar, lebih kelam? Bayangan Sufyan Isa. Zul mula menyiasat. Diam-diam, dia menyemak akun media sosial Sufyan. Pelakon muda itu kelihatan ceria, terus aktif, seolah-olah tiada apa berlaku. Tapi Zul tahu, di dunia ini, senyuman paling terang, kadangkala menyembunyikan dosa paling gelap. Dia menghantar message kepada bekas juru kamera yang pernah bekerja bersama mereka di set drama tahun lalu. Zul tidak bertanya secara terus. Sebaliknya, dia hanya menyoal tentang hubungan kerja antara pelakon-pelakon muda yang terlalu rapat. Lelaki itu membalas, ada sesuatu yang pelik masa tu bro. Aku pernah nampak Sufyan dan Raihan pergi makan malam lepas penggambaran. Tak ajak sesiapa. Tapi aku tak sangka, kenapa Zul tanya ni tiba-tiba? Zul tidak membalas lagi. Tapi dari situ, dia mula menyusun semula semua serpihan. Dan ada satu nama yang muncul berulang kali dari beberapa kenalan lain, Nadia. Siapa Nadia? Zul tidak tahu. Tetapi dia dengar nama itu 2 kali. Sekali dari pelakon tambahan yang menyebut, Raihan pernah bergaduh dengan Nadia sebab message dari Sufyan. Dan sekali lagi dari pembantu produksi, dengar cerita Nadia tahu semua benda. Zul tahu dia perlu jumpa Nadia, kepulangan yang tidak diundang. Dalam waktu yang sama, Zul mula merasakan sesuatu yang aneh. Dia perasan ada seseorang mengekori. Di kafe tempat dia biasa menulis, dia lihat wajah yang sama 2 kali dalam seminggu. Lelaki berbaju jaket, memakai topi rendah. Tidak membuat apa-apa, hanya duduk di meja belakang, berpura-pura membaca surat kabar. Tapi setiap kali Zul bangun, lelaki itu juga bangun. Sekali, Zul berpura-pura masuk ke tandas, dan ketika dia keluar dari pintu belakang, lelaki itu sudah hilang. Apakah Sufyan menyadari Zul mula menyelidik, atau ada sesuatu yang lebih gelap lebih besar yang terlibat dalam hubungan ini? Satu nota tanpa nama. Pada suatu pagi yang lembab, semasa Zul turun dari bilik sewanya di tingkat 2, dia menemui sepucuk nota terselit di bawah pintu. Tulisannya ringkas dan tidak bertanda tangan. Jika kau pikir kau sudah tahu semuanya, kau silap. Dia bukan mangsa, dan dia bukan satu-satunya. Zul berdiri di pintu, menggenggam nota itu, matanya merenung ke kejauhan. Angin pagi membawa bunyi kota yang perlahan tetapi di dalam dirinya, badai sudah pun bermula. Dan kini, dia perlu buat pilihan, akan terus menyiasat, menggali lebih dalam, hingga seluruh kebenaran tersingkap, atau berhenti sekarang. Sebelum apa yang dia temui menghancurkan bukan hanya kenangan, tetapi juga dirinya sendiri. Langit pagi itu kelam. Bukan karena hujan, tapi karena ada sesuatu di udara yang tak dapat dijelaskan, seolah-olah dunia pun tahu bahwa satu kebenaran sedang menghampiri, kebenaran yang barangkali tak pernah diminta sesiapa. Zul Yahya akhirnya bertemu Nadia. Pertemuan itu tidak disengajakan atau mungkin tidak pernah kebetulan. Di sebuah galeri seni kecil di Petaling Jaya, Zul melangkah masuk untuk menenangkan pikiran. Dan di sana, di sudut ruangan, seorang wanita berdiri memandang sebuah lukisan abstrak warnanya merah, biru tua dan kelabu. Berpusar tanpa bentuk, wajah itu tidak asing. Nadia? Zul bertanya. Wanita itu menoleh, sedikit terkejut. Kemudian dia mengangguk perlahan. Saya dah agak awak akan cari saya. Dan dari situlah semuanya berubah. Tapi tidak seperti yang Zul jangkakan. Fragmen yang tidak sempurna. Nadia tidak memberi jawaban. Dia tidak berkata Siti bersalah. Tidak juga menyatakan Sufyan tidak bersalah. Sebaliknya, dia memberi satu naratif baru, lebih kusut, lebih gelap, dan lebih sukar dipercayai. Katanya, ada sesuatu di antara Raihan dan Sufyan yang tidak pernah melibatkan cinta sepenuhnya. Sesuatu yang lebih kepada kuasa, kawalan, permainan psikologi, dan Nadia. Dia berada di tengah, melihat semuanya, tapi tidak pernah benar-benar memahami peranannya sendiri.
Zul tidak tahu harus percaya atau tidak. Apa yang pasti, wajah Nadia bukan wajah penipu, tapi juga bukan wajah mangsa. Ada sesuatu yang Raihan takut. Bukan Awak, bukan Sufyan, tapi sesuatu yang kita semua tak faham, kata Nadia perlahan. Saya pernah nampak dia menangis sendiri dalam bilik Solek, tapi dia cakap, kalau saya sayangkan dia, saya takkan tanya kenapa. Zul termenung, dan buat pertama kalinya, dia mula mempertikaikan bukan hanya kesetiaan, tetapi kewarasan siapa sebenarnya dia sudah kahwini, bayang-bayang dalam cermin. Malam itu, Zul kembali ke bilik sewanya. Nota yang pernah diterimanya masih terselit di celah buku, dan ketika dia menatap nota itu semula, dia perasan sesuatu yang aneh. Tulisan tangan itu terlalu kemas, seolah-olah dibuat untuk kelihatan tidak dikenal pasti, terlalu sempurna untuk menjadi tulisan tergesa-gesa. Dan tiba-tiba, satu memori kembali. Siti Raihan pernah menulis surat cinta padanya ketika mereka bercinta. Surat yang hanya Zul simpan satu-satunya salinannya. Dia mencapainya dari laci. Membandingkan tulisan, dan sama. Garis huruf A yang kecil. Lengkung G yang tertutup rapat. Nota itu ditulis oleh Raihan. Tapi kenapa? Kenapa dia menghantar amaran kepada Zul? Kenapa dia menulis, dia bukan mangsa, dan dia bukan satu-satunya? Apakah Sufyan juga mangsa? Atau adakah Zul sendiri sedang dijadikan bidak dalam permainan yang lebih besar? Jejak yang hilang. Zul coba mencari Sufyan. Namun Sufyan sudah hilang. Akun media sosialnya ditutup. Telepon bimbitnya tidak lagi berfungsi. Agennya memberitahu Sufyan sedang bercuti di luar negara, tapi tidak jelas di mana. Tiada lokasi, tiada gambar, tiada jejak. Zul mula merasa ganjil. Kenapa semuanya lenyap begitu? Dan mengapa, sejak seminggu lalu, dia merasa ada mata yang memerhatikannya dari seberang jalan, dari tingkap cermin pejabat kosong, dari belakang bahu dalam keretanya sendiri, atau mungkinkah semua ini hanya paranoia? Mungkinkah luka hati telah merosakkan pikirannya perlahan-lahan? Tempat mereka bertemu kali terakhir. Dia kembali ke tempat parkir malam. Dia melihat segalanya di tepi restoran mamak, tempat semuanya bermula. Malam itu sunyi, angin bertiup pelan, langit tiada bintang. Zul berdiri di tempat yang sama, memejam mata. Dan kali ini, dia tidak nampak apa-apa. Tiada kereta, tiada dua bayang, tiada tangan di pipi, hanya bayangan dirinya sendiri, berdiri di tengah malam, mencari sesuatu yang mungkin tidak pernah wujud sepenuhnya. Mungkinkah dia tersilap? Mungkinkah segala yang dia lihat malam itu hanyalah bayangan, proyeksi dari ketakutannya sendiri? Dia membuka mata, dan di depan tempat dia berdiri, di atas dinding batu kecil, ada coretan kapur halus. Hati yang retak, tak semestinya disebabkan orang lain. Kadang-kadang, ia retak sendiri, tiada nama, tiada tanda, hanya kata-kata. Dan angin malam yang berbisik sesuatu yang Zul tak mampu fahami. Tiada akhir, hanya rasa. Zul kembali ke kehidupannya. Tidak lagi sebagai pelakon. Tidak juga sebagai suami. Hanya sebagai seorang lelaki yang pernah mencintai, pernah dikhianati atau mungkin hanya merasa dikhianati. Siti Raihan menghilang dari media. Sufyan lenyap entah kemana. Nadia tidak menjawab message lagi. Dunia kembali sunyi. Tapi ada sesuatu yang tidak pernah kembali. Keyakinan. Zul kini menulis novel sebuah cerita tentang lelaki yang mencari kebenaran, tetapi setiap kali mendekatinya, kebenaran itu berubah bentuk. Seperti cermin berlapis, yang memantulkan bayangan lain setiap kali disentuh. Dan dalam novel itu, tiada penutup, tiada konklusi. Hanya kekosongan yang menyedut pembaca, perlahan-lahan ke dalamnya. Sama seperti kisahnya sendiri. Mungkin Siti bukan sepenuhnya bersalah. Mungkin Sufyan bukan pencuri cinta. Mungkin Nadia menyembunyikan sesuatu lebih dalam. Atau mungkin semua ini hanyalah sebuah kisah yang diceritakan terlalu lama hingga semua orang lupa mana hujung, mana pangkal. Dan Zul Yahya, dia masih ada.
tapi bukan untuk memberi jawaban, karena tidak semua luka perlukan obat, tidak semua kisah perlukan noktah, dan tidak semua kebenaran harus diketahui.